Kereta dah 8 tahun. Mileage 10,000. Ada betul ke? Korang nak beli kereta second hand tapi takut dia orang, pergi adjust mileage. Jadi, dua cara untuk elak daripada membeli kereta second hand yang telah diubah atau di adjust mileage. First, bila anda beli kereta second hand, carilah kereta yang di bawah 5 tahun atau ngam-ngam 5 tahun. Sebab dalam 5 tahun ada waranti. Diorang tak boleh adjust mileage. Adjust mileage, apa waranti pun tak lah. Kalau kereta tu melebihi 5 tahun, check service book. Kalau mileage tu perbezaannya tak tinggi sangat, okeylah. Kalau tak pasti, tak rasa selesa, anda boleh check service center juga. Jadi anda boleh tahu mileage dia ada adjust atau tak adjust. Kalau korang rasa tak selesa lagi, belilah kereta baru. Kan sekarang dah ada banyak model. EV ada, kereta nasional pun dah ada nak keluar baru punya. Apa tunggu lagi? Belilah kereta baru.